Kalau kita solat, kita gerak daripada tiga kali. Gerak sikit daripada tiga kali, batal ke tak solat kita? Okay, kalau gerak, gerak. Okay, kalau bergerak tu, ada budak-budak ni kena salam tadi, aku tak tahu siapa. Hasnul namanya, kena salam kau. Waalaikumsalam. Nampak, saya nampak komen kat sini. Bukan dia komen kat sini tadi. Okay, betul.